kita ni tentang belum duduk sudah berluncur. Ha. sebenarnya ber... apa yang dimaksudkan saya maksudkan dengan belum duduk sudah berluncur dulu-dulu secara ha. kalau sebelum pasangan pengantin tu berkahwin, sebelum dia akad nikah kan, ha. dia bertandang ke rumah pasangannya dan itu menjadi buhalan, orang kampung tak suka. Ha. itu maka timbullah perkataan hmm belum duduklah berluncur Haa, sebelum dia akad nikah, dah bertanda ke rumah pasangan. Ha, itu kan hanya. Sementara dalam politik pula, begitu juga saya. Ha, belum ada sebarang ketapan daripada pihak atasan, ha, tiba-tiba pihak-pihak tertentu dah buat pengumuman. Haa, jadi ini apa yang berlaku 3-4 hari lalu. Apabila ada pengumuman dari pengurusi jadual kuasa kawalan, peningkatan harga keperluan, nak call itu Yang Berhormat Datuk Syed Husin berhubung harga siling bagi pasaran beras tempatan yang disatukan atas nama jenama beras madani. Maka akhirnya belum duduk saya dah berlunjur terentaklah buntut saya sakitlah saya. Ah ha, kerana katanya harga tawarkan harga yang ditawarkan adalah agak tinggi berbanding dengan harga biasa beras tempatan. Selalu beras tempatan RM2.60 sekilo. Ha, dan beliau mengumumkan buat pengumuman seolah-olah dia kerajaan. ini masalahnya. katanya RM3 sekilo. Dan penghapusan jenama beras putih import. Jadi saya, di saat rakyat sedang bergelut dengan situasi ekonomi yang tidak menentu, kesukaran untuk menstabilkan antara pendapatan dengan perbelanjaan, walaupun tambahan yang diumumkan berbeza 50 sen. daripada rm 40 sen, daripada RM2.60 kepada RM3. Namun ia pasti mengundang resah rakyat. Kerana ia mengumumkan. Ha, saya tak mahu pihak pada siapa saya. Ha, walaupun Datuk apa yang Bomat Datuk Si Said ni sahabat saya, saya tak mahu memihak siapa. Tapi apa yang dilakukan oleh beliau itu mendahului sepatutnya pengumuman sebut dilakukan sama ada oleh menteri perdagangan dalam negeri dan pengguna Ataupun Menteri Komunikasi Ataupun Menteri yang menjaga Hal ehwal keterjaminan makanan Datuk Seri Mat Sabu Tapi apabila Datuk Seri Syed Husin Beliau hanyalah sebagai pengurusi Jatuan Kuasa saja Membuat pengumuman sebut tentulah Mendapat reaksi daripada warga Setara ha, Sebab itu menurut apa Datuk Mat Sabu Dia kata pihaknya akan segera menjelaskan Segala kekeliruan Kan jadi masalah ha, Sebab itu saya kata saya tak mahu pihak mana-mana Memanglah dengan penetapan beras madani, artinya tidak ada lagi beras putih tempatan dan beras putih import. Ha, ini sebenarnya adalah memang baik tujuannya adalah untuk membendung katel-katel beras ni. Sebab selama ini apa yang berlaku, beras tempatan diambil, dibungkus dan dikatakan sebagai beras putih import. Harga beras putih import tidak ada kawalan. Ada yang sampai RM30, RM40 dan sebagainya. Sedangkan, harga beras putih tempatan itu mengikut akta ha, ataupun undang-undang negara kita pada RM26.54. Itu memang tak boleh dicakap. Tak boleh nak kata apa. Ha, tapi, masalahnya sebab harga beras itu dalam kawalan, maka beras-beras sebut dibungkus atas nama beras import. Jadi, kesannya tak adalah beras-beras putih tempatan. Kerana itu berlakulah masalah kekurangan beras tempatan, terutama beras putih tempatan ini di seluruh negara. Ini menjadi masalah kepada rakyat untuk mendapat bekalan beras. Bukan tak ada beras. Untuk mendapat bekalan beras putih tempatan. Kerana kater-kater ini menjual pada harga yang tinggi atas nama beras putih import. Jadi apa yang dilakukan oleh Datuk Syed Hussein itu Baik sebenarnya. Tetapi kerana dia mendahului. Masalahnya, dia mendahului menteri. Dan beliau hanya sekadar pengusi. Jadi ini saya katakan, belum duduk lagi. Dah berlunjuk. Senaklah selera. duduk begitu. Maka semua orang mula. Mah. Ya, rakyat memanglah sekarang ni dan keadaan sekarang ni. Apa saja. apa saja kalau harga barang naik di mesin pun Ha, naik 10 sen pun menjerit rakyat kerana rakyat susah sekarang ini. Tapi ini hanya dapat ditenangkan seandainya pengumuman sebut dilakukan oleh menteri. Sebab apa status Datuk Sisi Husin ni untuk buat pengumuman besar yang bercanggah dengan apa ini akta beras negara. Ini masalah yang saya lihat sebab kata saya katakan belum duduk, belum jual dulu. Ah, ha, Bahamad pun kelang kabut nak menjawab. Sebab ini sepatutnya beliau selaku Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan. Sepatutnya bagi saya lah sewajarnya Datuk Syed Hussein bagilah cadangan itu dan diumumkan oleh Bahamad. Mungkin Datuk Syed Ahmad Sabu waktu ini waktu itu berada di luar negeri. Tapi laju sangat. Laju sangat. Memang beliau lah sebagai ahli parlimen. Datuk Seri Syed tapi dia tidak megang apa-apa jawatan hanya sebagai pengurusi jawatan kuasa. Jadi mengatasi kerja menteri. Ha, di sinilah saya lihat bahawa kesan daripada itu maka para-para kartel juga memainkan peranan. Ha, ini uh, sebab Fahmi Fazil selaku menteri komunikasi sepajarnya kalau tak ada Abah Mat Sabu, uh, tak ada Amizat, serah pada Datuk Fahmi Fazil selaku menteri komunikasi yang membuat pengumuman bagi pihak kerajaan. Barulah perkara itu jelas. Ini dasar kerajaan. Cara ini dasar, saudara. Ah, ha, Ini keadaannya saudara, saya... Saya tak tahulah sejauh mana dekri ataupun apa... status biar untuk mengumumkan sesuatu yang sebegitu. Ah, ha, Ini soal... Ini saudara, soal ini menyangkut soal kuasa. Kuasa menteri, ha, menteri tak begitu juga kabinet ha, jadi kalau kalau lah Datuk Sisi Husin hanya sebagai uh, pengusi jatuh kuasa Nicole jadi beliau tertakluk dengan hal, -hal pentadbiran kerajaan dia pun bukan pegawai sedangkan pegawai pun dengan dilantik, bukan pegawai dilantik Kalaulah beliau sebagai ketua siusa mungkinlah juga boleh bercakap tapi hanya sebagai pengusi jawatan kuasa ha, sekarang sesuatu pengumuman yang nak dibuat yang mewakili kerajaan Malaysia. Paling tidak pun ia seharusnya dilakukan oleh Menteri Penangan nah, dan uh, yang bertindak bagi pihak Kabinet. Itu keadaan saya. Jadi apabila perumuman berhubung dengan harga beras dilakukan oleh Yang Berhormat Datuk Sisai Husin yang hanya sebagai pengurusi dalam kuasa Nikol pastilah ia dilihat sebagai uh, apa ini satu yang belum duduk dah berlunju. Akibatnya dah tergentak. Bila tergentak, aduh. Maka pinggul yang tergentak di lantai pastinya amat menyakitkan. Ha, maka semua orang bercakap. Ha, Bos Maidin pun bercakap, Datuk Amir. Sebab pembicaraan Datuk, Datuk Amir dia sebagai tuan pemilik pada rangkaian supermarket di seluruh negara. Tapi Datuk Syed Usi macam mana? Ha, kalau dia sebagai apa, pengurusi, pengimport beras ataupun pengedar beras seluruh negara boleh juga dia buat pengumuman begitu bahawa dia kata bahawa kami bercadang. Bercadang saja sebab pengumuman itu sepatutnya dibuat oleh Menteri. Sebab itu hari ini Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Salah Hidup. Dato' Amizan Muhammad Ali terpaksalah mengeluarkan kenyataan. Kata Dato' dia kata beliau, satu musyarak, musyarak khas majlis tindakan Salah Hidup Negara, Nakor, yang akan dipengerusikan sendiri oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim akan diadakan Jumaat ini bagi membincangkan isu kos sara hidup terutamanya bekalan beras negara kita. Selaku Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan kos sara hidup Datuk Armizan Ma'ali menyatakan kementeriannya selaku urus tia telah pun mendapat pengesahan Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan bahawa satu daripada perkara yang diangkat untuk pertimbangan adalah berkaitan bekalan beras Itu cara dia sedaya ha, Mesti ada cara Ada ha, temah dinahnya ha, Sejak berkuat kuasa ha, Kuasa ini sebenarnya Akta Kawalan Padi dan Beras 1994 Dalam kurungan Akta 522 Kuasa Kawal Selia Padi dan Beras ha, Termasuklah berkaitan halatuju Bekalan dan harga Terletak di bawah Kementerian Pertanian dan Ketajamanan Makanan. Orang lain tak boleh campur. Dan sebarang perubahan katanya... ...yang melibatkan dasar dan program kerajaan... ...berhubung dengan industri padi dan beras... ...adalah di bawah tanggungjawab Menteri Pertanian... ...dan Ketajamanan Makanan. Jadi, perintah yang dikeluarkan... ...ini sejajar dengan... ...di bawah Akta Fungsi-Fungsi Menteri 1969. Sebarang pengumuman rasmi berkaitan beras negara akan dibuat oleh Menteri Pertanian dan Ketiawan Makanan dan Seksi Muhammad Sabu. Ataupun wakil yang dipertanggungjawab, yang dipertanggungjawab, yang dipertanggungjawabkan selepas keputusan dibuat oleh NACO. Ha, barulah boleh sebut. Ha, ini keadaan saya. Bagaimanapun saya nampaklah apa, yang Umat dan Seksi Anwar Ibrahim cuba untuk mententramkan keadaan. Ha, Perdana Menteri bila tengok keadaan kecoh begini, memang benarlah. Uh, bila pengumuman itu dibuat oleh bukan menteri uh, Tuan Sri Anwar Ibrahim cuba untuk mententeramkan keadaan sebab itu beliau menegaskan cadangan untuk melaksanakan beras putih Malaysia Madani adalah untuk mengekang industri beras negara dari kawalan oleh pihak-pihak kartel. Memanglah itu matlamatnya. Uh, katanya uh, kerajaan masih belum memutuskan pelaksanaannya. Jadi Aa, semua itu akan diteliti dan dibincang dalam mesyuarat jadual kuasa menangani harga makanan dan kos sara hidup musyarat khas majlis tindakan sara hidup negara itu kata saudara Ibrahim <tuh> <tuh> jadi kata daripada menteri beras putih madani ini dia bukalah untuk menyokong mana-mana kartel sebaliknya ia adalah untuk menyekat campur tangan kartel itu keadaannya apabila iyalah dalam keadaan begini tiba-tiba kontra pengenakan pemuda pemelenting juga ha yang berhormat saudara doktor akmal saleh dia meminta supaya menuntut agar kerajaan tidak melaksanakan apa ini program beras madani ini kerana ia dilihat meningkatkan harga daripada harga biasa RM2.60 kepada RM3 itu aspek yang dilihat oleh Esko, apa ketua pergerakan pemuda UMNO Malaysia. Maka dia bersuara. Dan kedua saya yakin kerana pengumuman itu dibuat bukan oleh menteri dan tidak ada perbincangan awal. Ha, saya harap ha, kita semua fahamlah sebenarnya apa yang sedang berlaku di negara kita. Jangan kita membuat perjahan dan sebagainya. Saya apa yang saya lihat saya agak bersipati, ya, saudara. Memanglah beras kalau kita uh, dua hari lepas saya dah menjelaskan. Bahawa perbezaan harga beras gred biasa aa, untuk di di negara Thailand misalnya saudara gred biasa RM33 4 sen ataupun rm ringgit 34 sen bagi 1 kilo ah jadi baba uh, untuk brahmadani cuma RM3 saja saudara 1 kilo begitu juga aa, dari, dalam satu klip video menyebut Thailand harga beras paling rendah ialah RM3.72 satu kilo. Itu negara yang mengeluarkan beras. Jadi cadangan daripada da, Datuk Sisai Usin itu memang baiklah. Cuma RM3. Tapi kerana dibuat bukan oleh oleh orang lain, oleh oleh, oleh menteri kerana beliau menyatakannya. Begitu juga saya. Ini di Thailand. Di Indonesia pula, saudara, uh, memang rakyatnya tak boleh menerima keadaan menjerit orang sekarang ni. Ha iaitu uh, sebab Indonesia merupakan uh, pengeluar beras yang keempat di dunia dengan 34.4 juta tan. Tapi kerana uh, ia cukup untuk sehari hidup rakyatnya dan tidak mengeksport beras pun. Tapi uh, beras uh, ni dijual pada harga uh, pada purata harga beras ialah 12810 rupiah atau bersamaan dengan RM3.84 sekilo. Jadi kalau Malaysia dengan RM3 memang jauh lebih murah daripada negara-negara jiran. Setengah tempat pula harganya sekilo beras di, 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 di Indonesia saudara, mencecah sampai RM4.50 sekilo. Itu keadaannya. Ini memanglah negara Indonesia pun juga bukanlah negara yang maju macam di Eropah. Begitu juga di China. Ha, negara China melupakan ber, pengeluar beras terbesar dunia dia mengeluarkan sejumlah 148.99 tan beras tapi tidak mengeksport begitu juga India tapi kerana India telah pun mengurangkan eksportnya ini mengakibatkan keadaan beras badan di negara kita ini dalam keadaan yang tak menentu dan harga beras-beras yang diimport begitu mahal dan kartel-kartel beras ini ambil beras tempat-tempatan dibungkus dalam bungkusan yang dikatakan sebagai beras import ini keadaannya dan Ketua Pergerakan Pemuda, Dr. Kemal menjeritlah dia. Mana boleh begitu? dia mahu menuntut supaya kerajaan melihat. Ini masalah serius, saudara. Masalah beras tidak boleh dipermain-mainkan. Kerana ini beras adalah makan ruji rakyat. Kehidupan rakyat bergantung pada beras. Ha, saudara. jangan main-main. Kalau beras ini disalah tangani, ia akan mengundang masalah yang cukup parah, saudara. Kalau di India masalah bawang. Ha, kerana bawang punya masalah kerajaan jatuh. Jangan pula di Malaysia ini kerana masalah peras boleh menggugat kestabilan politik negara saya. Saya sebenarnya terus-terang saya katakan apabila kataannya ha, macam apa suka tak suka kita kena terima bahawa pada hari Jumaat nanti akan dibincangkan masalah harga ayam. Dan walaupun sekarang ni harga ayam masih lagi dalam keadaan stabil tapi saya dipahamkan bahawa harga ayam juga mungkin naik kerana dia punya dedak ataupun makanan utama untuk uh, peternakan ayam turut meningkat di pasaran dunia. Soalnya naik tak naik saya tak pastilah tapi kabarnya begitu. Tapi kalau berlaku kenaikan mesti rakyat menjerit. Uh, awal lagi persatuan peternak ayam dah bagi warning. Harga ayam akan naik kerana kos elektrik naik, kos apa ni, buruh naik dan kita bakal menghadapi musim Ramadan. Selalunya bulan puasa ni harga barang memang naik. Memang mencanak naiknya. Sebab itu saya bersyukur apabila kalau kerajaan Madani, pimpinan Dato' Ibrahim segera mengadakan mesyuarat untuk membincangkan persoalan harga makanan. Mesti ada kawalan dan penguatkuasaan kena ditingkatkan supaya katil-katil ini sedar diri. Musim masa untuk mereka mengaut keuntungan daripada derita rakyat sudah berakhir. Tak sepatutnya harga barangan makanan dinaikkan dalam musim-musim. Ini bukan musim perayaan. Selama sebulan kita ber berpuasa, saya pasti tentunya harga kelapa naik, harga ayam naik, harga bawang naik, nak buat nasi lemak, ikan belis naik, harga ikan naik. Kalau semua barang naik, tentulah akan mengundang masalah. Kerana negara kita ini populasinya populasi atau pekerja di negara kita 70% adalah warga Melayu Islam. Ha, jangan main-main. Ha, saya haraplah. Ha. Sebab itu Wan M. Bakri dia kata, mana Menteri Ekonomi Sera Fizi? Mana formula hebatnya? Hingga kini tak ada satu pun reformasi dilakukan. Ha, Fizi sekarang ni berada di hospital Setelah Dia melakukan pembedahan apa ini tulang belakangnya. Ha, Tadi saya dapat keriman, yang awak pada menteri datang melawatnya Tetapi Walau bagaimanapun Saya merasakan Mesti ada kawalan Benar saya rasa Ketua Pemuda UMNO ada bercakap lah Terima kasih Dr. Abu Ahmad Atas kiriman apa uh, Tak betul saya Beramadhan ni bukan sekilo 3 ringgit di pusin Cadangan daripada Dr. Syed usin adalah 3 ringgit Tetapi menjelang bulan Ramadhan ni saya Gula Kena dilihat Mungkinan lebih-lebih lagi di Kelantan saya keluar hadir di musim puasa ni seronok kalau pergi ke Kelantan. Banyak jenis kuih. Ha, begitu juga dengan sayur-sayuran. Banyak keperluan. Ha, jadi kalau kalau segalanya naik dalam musim apa bulan puasa ni, tentulah akan memberi kesan yang teruk pada rakyat. Saya berharap mesyuarat pada Jumaat nanti adalah satu ketetapan. Kalau tidak pun <tuh> kenalah juga Ha, kenalah cari subsidi dan sebagainya. Tapi semua ini tak bolehlah kita katakan salah kerajaan madani. Ha, malah kita nilai ringgit jatuh kerajaan madani salah. Sedangkan global masalahnya satu dunia bermasalah. Ekonomi merosot, masalah. Ha, jadi secara masyarakat saya bersetuju negara ini bergantung hidup barang berangan dari luar negara betul. Sebab itu pimpinan negara apakah mereka kita ada cara untuk membangunkan Uh, pertanian pemakanan nak buat sekarang ni pun mengambil masa saya dan saya melihat seriusnya sebagai saya bila cakap begitu orang kata saya memuji presiden saya Datuk Seri Zahid Hamid dah bercakap berkali-kali bahawa tumpuannya dalam TIVET, dalam sektor pertanian akan bersama dengan FELDA akan bersama dengan FELKRA akan bersama dengan kementerian pertanian untuk membangunkan sektor pertanian ini sehebat mungkin lihat sendiri kenyataan premier Sarawak Abang Johor dia kata Sarawak akan membangunkan industri tanaman beras, mudah-mudahan dapat mengurangkan permasalahan yang kita hadapi. Rasa dia ya sebenarnya tak ada masalah. Sama ada harga beras super ke, super special ke, tak ada masalah. Yang penting jangan sampai bulan puasa tak ada makanan. Ah itu masalah besar. Jadi saya mengharapkan agar pimpinan Datuk Seri Abang Mat Sabu dapat serius menangani lebih awal lagi sebelum hadirnya bulan Ramadan. Tinggal 20 hari lagi. Dan saya haraplah sesuatu yang tuntas dapat dilakukan. InsyaAllah besok kita akan berkatakan apa pula bicara kita malam besok tentang apa yang dialami oleh rakyat. Jumpa lagi. Wabilahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Terima kasih.